Orang puan ni susah sangat lah nak rapat sah. Orangnya wak sayang ke, wak sayang ke sejadah. Bang harap lah nak kesok. Ronggong gitu je lah. Acu terang sikit kau pasal sah orang puan ni. Orang puan ni memang dia tak rapat dengan lelaki. Pasal beseng tu besar. Nah, kalau lelaki lain dia turun gitu-gitu je. Orang puan beseng besar. Jadi gini, bila kita bawa sejadah, jangan duduk atas sejadah kita saja. Lepas tu kekeng nak bi jadi muak sejadah kita saja. Tak mu ya orang kanan kiri kena sejadah kita kekeng. Tak boleh. Faham? Kita duduk bawa sejadah, tulang kena kesok-kesok lah. Orang lain pula duduk atas sejadah kita, biarlah. Kita kesok kiri. Tengah semayang ada gelonggong kiri, tergerak kiri. Tinggal sejadah. Ni duduk, duduk atas sejadah tu, duduk lari duduk atas sejadah tu. Macam hangat sejadah dia. Faham tak? 15 riyal ya beli maiden. Jadi jangan. Biarlah kaki lebih kurang sejengkal. Tumik kiri, tumik kanan sejengkal. Gitu. Gini saja. Faham tak? Gini. Tapi kena apa gemuk-gemuk tu, dia tak boleh bos jekal. Baik jadi uyung pula. Faham tak lagi? Pasal datah besar kan. Datah macam spambok, gemang gitu. Jadi dia kena turun straight gitu. Macam sawah. Faham? Kaki dia jadi luah juga. Tapi jangan duduk genggang-genggang. Semayang berjemaah rapat sah. Dengan rapat sah itulah kita lebih mudah kepada khusyuk. Soalan seterusnya.